Maka saya baca juga satu portal yang mengatakan bahawa YB berkenaan telah mematuhi semua peraturan. Betul kan? Maka kepada media yang melaporkan itu, maka harus perbetulkan kembali dengan jawapan yang diberikan kepada ini. Dalam itulah mesyuarat pada itu hampir 20 orang, ramai saksi. Ramai saksi. Dan pada saya, sebenarnya saya belum membuat sebarang laporan polis. Saya sedang mendapatkan nasihat daripada peguam saya kerana beliau, saya tengok daripada Facebook yang dinaikkan dan juga dari beliau dan juga beberapa pegawai beliau dan juga rakan-rakan seperjuangan dan juga penyokong, dia agak dalam bentuk memfitnah, memfitnah dan juga mengelirukan dalam keadaan info ini. Yang paling penting ialah rakyat perlu bersatu. Kita tidak mahu memperkecilkan mana-mana ahli parlimen dan mana-mana pening daripada parti. Kita semua adalah ahli Dewan Rakyat maupun ahli Dewan Negara yang mahu berkhidmat untuk rakyat.